Udah umur 3 tahun hilang. Oh. Anu udah direkam dulu di sini titiknya nih. Ada udah di dalam. Mang, di bawah ada dia. Woi, budak dalam mah. Banyak sini tuh. Mang. Motor ada dia. Masih ada. Hah? Ada motor tak? Udah tahu, udah direkam dari sana nah. Hah? Lah hanyut dia nih. Lah di sana dia nih. Lah direkam dari sana nah. Posisi hanyut dia itu. Dari mana? Nah, hanyut ke sini dia kan air naik. Oh. Apa? Ada dah HP. Oh, di HP-nya, titiknya. Oke. Ano, apa? Koordinat.